Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Selamat pagi, anda sedang menonton Berita Pagi bersama saya, Iskandar Al-Haziq. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim semalam mengumumkan pelarasan gaji penjawat awam sebanyak 15% kepada pegawai kumpulan pelaksana serta kumpulan pengurusan dan profesional, manakala untuk pegawai kumpulan pengurusan tertinggi 7%. Bagi pegawai kumpulan pelaksana, pegawai kumpulan pengurusan dan profesional, pelarasan gaji untuk fasa 1 adalah 8% dan fasa 2 7%. Secara umum 15%. Bagi kumpulan pengurusan tertinggi, pelarasan gaji fasa 1 4%, fasa 2 3%. Dato' Sri Anwar yang juga Menteri Kewangan berucap pada Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-19 di Putrajaya. Tambah Dato' Sri Anwar, julat peningkatan pendapatan pejabat awam adalah antara 16.8% hingga 42.7% mengambil kira faedah berganda. Penantian selama 12 tahun akhirnya dinoktahkan dengan kenaikan gaji yang sememangnya sangat bermakna seiring kenaikan kos sara hidup. Itu antara perkongsian pejabat awam selepas Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mengumumkan kenaikan gaji. Saya menyambut baiklah pengumuman PM kita. Dengan ini dapatlah apa kita punya taraf hidup kos taraf hidup sekarang yang meningkat. Lepas tu selama 12 tahun menunggu untuk kenaikan pengumuman hari inilah. Saya harap ini dapat menggembirakan semua kaki tangan awam lah. Alhamdulillah, saya menyambut baik, syukur. Alhamdulillah, dah lama kita tunggu kan, 12 tahun dah kita tunggu. Jadi dengan kenaikan gaji pada pengumuman yang hari ini, dapat menampunglah kos sara hidup kita pada yang semakin meningkat. Alhamdulillah lah, setakat ini kita dengar yang kenaikan gaji yang PM umum amat memuaskan lah bagi kita pejabat awam. Syukurlah, alhamdulillah. Terima kasih sangat-sangat kepada PPX kita. InsyaAllah kita akan lagi bertambah baik dan akan usaha yang terbaik untuk PPX kita. Kementerian Dalam Negeri sedia membuat pertukaran penempatan pegawai-pegawai di bawah kementerian itu yang bertugas di lapangan bagi meningkatkan mutu penyampaian perkhidmatan awam. Menterinya Dato' Sri Saifuddin Nasution Ismail berkata ia sebagai menyokong saranan Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim agar seseorang pegawai tidak terlalu selesa di satu-satu tempat. Beberapa agensi di bawah KDN misalnya, tentu saja saya segera berbincang tadi dengan ketua setiausaha saya untuk kami menyambut hasrat ataupun cadangan Perdana Menteri tadi. Sejurus selepas selesai, saya terus menghubungi Datuk KC saya untuk melihat bahawa agensi mana yang patut kita mulakan. Untuk tujuan akhirnya adalah bukan berniat atau memandang serong, tetapi lebih kepada nak menyahut seruan ataupun cadangan Perdana Menteri bahawa job rotation adalah satu pendekatan yang membolehkan ditingkatkan sistem kecakapan dan sistem penyampaian di kalangan penjawat awam. Beliau bercakap kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Premier Sarawak. Beliau bercakap kepada pemberita selepas Bapa Malaysia di Kuching. Beliau bercakap kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia di Kuching petang tadi. Kunjungan hormat itu antara lain membincangkan perkara berkaitan permohonan kewarganegaraan rakyat di negeri itu. Jepun menyatakan minat mendalam untuk terus melabur dalam sektor tenaga di Malaysia. Fokus tertumpu kepada hidrogen hijau. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadila Yusof menjelaskan komitmen ini dinyatakan Naib Menteri Ekonomi, Perdagangan dan Industri Jepun Nobuhiro Yoshida. Kedua-dua pemimpin mengadakan pertemuan di luar mesyuarat Menteri-Menteri Tenaga APEC 2024 di Lima. Mereka dah melabur pun di Sarawak dalam hidrogen and so on. Jadi dia memberi komitmen untuk terus menyokong dari segi pelaburan dan juga mohon sokongan dan kerjasama kita lah untuk memberi perhatian kepada apa yang mereka offer lah. Pertemuan dengan delegasi Singapura dan Brunei pula menyentuh perdagangan elektrik rentas sempadan.
Kedua-dua negara itu mahu terus dapatkan bekalan tenaga dari Malaysia. Sementara delegasi Vietnam pula berminat meneroka kerjasama pembangunan sijil halal. Seranjaya Security Malaysia SC disaran peluas platform Grow Match kepada semua industri terutama perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS. Menteri Digital Gobi Singdio berkata ia bagi menangani jurang pembiayaan yang dihadapi di kalangan usahawan serta menggalakkan pertumbuhan mapan dalam semua sektor. If you look at what Securities Commission is doing here, they are focused on the agro-tech industries. But I spoke to the chairman earlier and I told the chairman to consider moving beyond just agri-tech to see whether or not they can look at other areas that they can also encourage entrepreneurship. This is something that we need to look at positively. We have digital platforms today. My ministry is trying to push ahead with encouraging people to adopt digital technology so that they can improve in the way they do business. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran Grow Match oleh SC. Grow Match merupakan satu inisiatif pemadanan baru yang membolehkan usahawan tani mempamerkan perniagaan mereka dan mendapat pembiayaan yang diperlu. Malaysia menjadi antara negara terawal dari Asia yang menawarkan bantuan merawat penduduk Gaza yang cedera akibat peperangan. Duta Palestin ke Malaysia, Walid Abu Ali berkata, tiada kata terbaik selain mengungkapkan terima kasih kepada kerajaan Malaysia. But for Malaysia as the first Asian country to host injured Palestinians to travel more than 16 hours to reach Malaysia, that words is not enough to say thank you, Malaysia. Thank you, Dato Sri Anwar Ibrahim. Sementara itu, Duta Besar Mesir ke Malaysia, Ragai Nas pula berkata, kejayaan misi membawa rakyat Palestin ke Malaysia bukti hubungan erat antara Presiden Mesir dan Perdana Menteri Malaysia. His hospitality was shown before in the humanitarian aid which was sent. What I want to say is that this is the culmination of the wonderful relations built between His Excellency the Prime Minister of Malaysia and President Abdel Fattah al-Sisi. Seramai 41 pesakit rakyat Palestin yang tiba di Malaysia akan dipindahkan ke Hospital Angkatan Tentera Tunku Mizan, Kuala Lumpur untuk menerima rawatan perubatan. Kejohanan PLUS Media Merdeka Go-Kart Endurance Race 2024 menjadi inisiatif terbaik PLUS menghargai sumbangan pengamal media. Timbalan Pengarah Bahagian Berita Ehwal Semasa Muhammad Syari Saripan berkata pendekatan PLUS itu mampu mengeratkan lagi hubungan pihak penganjur dengan pengamal media. Terima kasih pada pihak PLUS Berhad yang menjemput semua media, rakan-rakan media yang ada di negara kita ini untuk menyertai Go-Kart Endurance. Menarik satu pendekatan untuk mendekati dan menyantuni media oleh pihak PLUS perlu dipuji, dan ini julung kali diadakan. Saya rasa dah lama tak buat, dekat lebih 12 tahun tak buat untuk Merdeka Endurance ni. Saya rasa perlu diteruskan dan artinya menyambut baik usaha yang dibuat oleh pihak PLUS ini. Lebih menarik, perlumbaan kategori media VIP turut diadakan yang disertai pegawai kanan media dan pengurusan kanan PLUS. Saya tengok dia punya sambutan amat-amat menggalakkan, bukan sahaja daripada petugas-petugas media tapi juga editors-editors daripada pelbagai media agensi datang untuk memberi sokongan kepada pasukan dan juga menyertai VIP race. Saya rasa merupakan antara tarikan malam inilah. Dan saya rasa sangat menarik pada malam ini selain daripada ada apa ni VIP punya segmen, dan ada juga yang endurance untuk wartawan-wartawan semua. So alhamdulillah, terima kasih kepada PLUS dan kita satu pengalaman baru juga kepada ramai daripada kalangan wakil-wakil media. Dan ini juga satu selain daripada menyambut mereka untuk menjalin hubungan antara media dan juga pihak PLUS. Yeah. Lebih 72 pengamal media menyertai program tersebut bagi merebut gelaran juara.
Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah. Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.